Tarik laju, tarik. Bawa sikit, rendah sikit, rendah sikit. Ini berdiri tegak ni. Kenapa bunyi ni? Undak-undak lagi. Agut, agut. Pandailah. Ayah, ayah. Sengatlah bola tu jatuh ke sana. Okey. Okay, yang pertama ialah leret bola. Atas sikit, atas sikit. Alah, tak apa. Okey. Okey, so. Bantu. Cepat, cepat. Laju, laju, laju. Inilah, sinilah, sini. Ella. Ella. Lagilah, lagilah. Lagilah, laju. Okey, bawa sana, bawa sana, bawa sana. Ella, mesti gila sih. Okey, bawa sana balik. Pusing, Ella. Ayah, Ella, pergi sana. Ingat, tarik sini, tarik sini. Ella, tarik sini. Pusing. Pusing. Pusing, Ella. Ella, Ella. Ha, tarik. Lajulah. Ella, Ella. Ella. Okey, lagi, lagi, lagi. Lajulah. Terus, terus. Terus je. Oma, Oma tepi. Cepat, Ella. Potong, Ella. Kalian, kalian, Ella. Cepat, Ella. Sengit lah, mengelak. Cepat. Yeay. Okey. Eh, tak boleh. Dah ring kacau, dah ring kacau. Dah ring kacau. Dengar bunyi je terus gerak eh. Satu, dua. Pusing, pusing, pusing. Laju, laju. Laju, laju. Haa, gerak. Boleh lari. Satu, dua.